Nai si perumbadawan sihir. Adatudai, ini adi abang guru ayah, Dr. George Jomatu. Adanya ayah, Dr. Uman V. Uman. Dr. Gansi James, Kendra Saragala Sara Bambay Chams. Nangal Deke, Priyagaran, CP Dom. Ini corang ini, nengal kelala perayaan ini melgiya, nengal dah kurubah nama ya, si Surya Krishna Murti. Sanskara sahaja ni orang jubi kerana cara kita pilih nengal orang pun sanjiri cha, priya kerana ya, si Rajiv Nath. Rajiv Padik. Yanggaran saya, yanggal dah perumbangan, Dr. Sri Katul Narayana Prasad. Priya Pata, yanggal dekke, Cecim Teacher Maya, Dr. K. Umanakuti. Nanggalu deh, illah segenar gelirum, ujara bahaya, berwatniyai, nanggalu katyari semai, nanggalu mai samadikan, epuru bicara metunna, Dr. P.K. Rajasekar. Anila, Dr. B. Arundhati. Beli rumah ram beritik jodoh mana, itu matra mana. Samskara sahaja dirubi giri ke negara kita tu, enno dapam Kerala tu, nirabdi, beri leliti orang si kawaran naran panikirsa. Am kawaran si Kumar umai tu dengiya benda panen. Si Kumar ellah beri giri kum, nengalai nengalu dapam entarunde, priye kerana ya si kawaran si Kumar. Dr. Mary George ni ramu kami abis semula.